Dalam eh? Dalam pun dia ambil kan. Maksudnya dia nampak atas ni kan. Letakkan sikit je. Naik. Bibi mana ambil nampak? Tomat je ambil. Bibi tu. Bukan tomat. Kalau tak dah putus lah ekor. SP je? Hmm. Strike. Strike. Ada size, ada size. Ada size. Ada size. SP, ada saiz. Alhamdulillah. Dia ambil je. Tak berhenti reel. Dekat. Mantap. Mantap. Yo. Padu gila. Bibi. Bibi. Ayah dah nampak ni. Kau tak jauh bawah lagi. Leader nampak lagi. Kuat gila. Kosor ni. Rasa macam toman kot. Baju je kat dua hala pun. Leader, leader. Kayu laju dia makan tu. Eh besar. Bibi, bibi. Kuning. Kuning. Nak main ke tu? Oh iyalah Bibi. Oh, main dulu dulu sebelum kita tidur. Mantap Pak Bu. Ada rezeki. Dah kata dah. Potong, potong, potong. Potong tang corner ni. Alhamdulillah. Lama sangat tak? Ambil cindu. Ayuh aku akan dari masuk. Sikit sekali. Tekam padu. Ya. Tadi dia kejar. Yang kejar tu. Saya pun rasa yang tu. Tapi rasa yang kejar dia lagi besar tu. Main atas je bang. Mana ada bawah. Ada pengeja yang ikan. Jendul. Jendul. Patutlah kuat. 40 ada. 40 eh? Mana rekod baru lah. Rekod berpadi. Pegang macam tu. Jari tu. Jari tu. Ha? Jari pegang botol ni. Ha? Lubang pusat dia. Oh ada ni lah. Lubang konek dia. Lepit belakang kan? Haa, lonjak ke depan, goyang sikit. Bagi dia keluar ni, atas ke bawah sikit, ke bawah sikit. Ni? Dia orang, apa ni, ikan tu ke bawah sikit. Rendah sikit, haa. Mantap, aju cantik. Oh, kembang elok. Oh. Rasa buat customer Jepun. Tunjuk sikit mulut dia ada apa? SP. Chef, pakai tiki. Saya rasa dia nak ambil tiki. Size. Nak bagi dapat je orang dia. Baru 3 ekor, 4 ekor, 3 ekor. Tapi saya puas lah. Puas lah. Tapi tak nak balik. Puas je. Kata tidur sini. Okey. Okey, abang cakap berapa tadi? 40 eh? 43. Tak sampai. Tak sampai. Mana sini? Ngam-ngam. 42. Eh. 42 apa ni, Cik? 42. 42. Cik ambil gambar sikit, bukti. Orang kampung tak tanya ni. Tengok. Kalau tengok rupa, memang. Okey. Memang orang kampung tak tanya apa. Release! Saya ambil gambar tu, cukup. Eh, ambil pakai handphone saya pula. Orang kampung nak tengok pakai handphone saya pula. Orang kampung. Kau nak buat banner dengan kampung kan? Potret lah. Dia potret cantik. Ya, ya, yeay! Wuuu! Mana dia? Oh, pantat tajam. Oh, sebab astagfirullahaladzim. Lah, kalau wala. Memanjang, Cik. Goyang sikit bagi ikan tu. Redip dia naik. Lubang tu kacau dia. Kacau lubang. Dah. Kan dia kembang atas. Cik, memanjang je? Melentang, melentang. Ha. Tanya sikit. Oh, dah ngalah kau. Dah. Ini kan setakat jam tu.
Tapi ganas dia. Tengah kayu laju. Kalau itu layan. Tapi ingat kan nak kena main ketuk-ketuk bawah. Ketuk bawah tu boleh balik rumah lah. Lain nak popper. Popper je? Ha, boleh tak? Boleh.